Hai, assalamualaikum. Jom kita masak. Hari ini Bu nak masak ati lembu masak kunyit. Bahan dia ati lembu yang dah siap Ibu basuh. Kacang panjang, bawang hulen, keret sedikit, bawang putih dan dan halia. Ini cili hulen, salah pula. Ati lembu tadi bagi kunyit. Dan sedikit garam. Kita ketepikan dalam 15 minit baru kita goreng masak. Minyak dah panas, masukkan bawang putih dengan halia. Tumis sehingga dia naik bau wangi. Masukkan ati sapi ya. Masukkan serbuk ketumbar. Ibu dah saja tak bagi minyak banyak. Masukkan keret merah. Masukkan kacang panjang. Bagi air sedikit. Masukkan sesiram sedikit. Ibu pakai sesiram ini, apa-apa sesiram pun boleh ya. Masukkan lada banglo. Masukkan secukup rasa.
Ibu tak pakai garam ya, sebab tadi masa ibu kau dia ada kau dengan garam, jadi untuk rasanya pun dah cukup. Pok tadi saya bagi kunyit sikit lagi ya. Lah ikutkan belum masukkan sayur atau bagi kunyit ke ibu besok. Tambahkan sedikit serbuk tepi ayam, tapi banyak ya. Masukkan bawang hulen. Anak-anak dengan suami saya memang minat kalau masak kunyit, goreng kunyit. Tak kira apa-apa, ayam ke, daging ke. Oke, dah masak dah, boleh tutup api. Okay, masakan kita dah siap. Jangan lupa subscribe, komen dan share. Terima kasih.